Strike je. Strike. Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Okay, bertemu lagi dengan channel aku, Alish Fishing. Okay guys, hari ni aku nak mencari strike lagi lah. Strike R1. Okay, di spot. Okay, di depan ni lah. Okay guys, kepada yang menonton channel aku mengucapkan terima kasih kepada korang yang support aku, yang subscribe channel aku, yang like channel aku. Okay guys, tanpa meninggalkan masa, jom kita mancing. Dia ambil. Dia ambil ni. Rempit. Strike. Ya, alhamdulillah curut. Ada. Strike curut. Menggunakan SP. Okay guys, curut di spot sini. Ni release lah, kecil je. Ada ni, ada. Memang tak lucu lah ni. Betul-betul kena kat muka ni. Air penuh lah. Dia orang dah bersih kan ni? Ya. Keladi ke tu? Okay guys. Okay. Ni aku release. Bagi dia pasal. Okay, bye. Okay guys, tukar spot. Kita main kat sini pula. Bismillah.
Ada bang dah. Lucut. Hey. Ada. Strike guys. Strike. Alhamdulillah. Record. Alhamdulillah. Nak strike pakai SP juga. Alhamdulillah. Okay guys, besar juga daripada tadi guys. Besar sikit lah daripada tadi. Alhamdulillah. Kita kumpul. Okay, alhamdulillah guys, aku strike menggunakan SP ya, color putih, ekor hijau ni guys. Ni haruan dia. Alhamdulillah. Kasar juga saya. Boleh lah buat lauk. Hah? Strike eh? Alhamdulillah. Hah? Tadi tu tadi dah letup. Alhamdulillah dapat dah strike. Okey, tak kumpau. Kumpau. Berjaya ni. Member kita strike. Okey. Alhamdulillah. So, okay, Assalamualaikum dan selamat petang guys. Okey, cukuplah trip mancing untuk hari ini, hari Minggu. Hari ni aku komplot dengan Abang Nafis lah. Dia strike seekor, aku strike 2 ekor. Alhamdulillah. Okey guys, kepada yang dah menonton channel aku minta korang like, komen dan subscribe guys. Support aku untuk aku bersemangat nak buat video lepas ni. Okey guys, ada yang tak ada apa-apa aku. Jom kita balik. Assalamualaikum.